Assalamualaikum kawan-kawan. Yang mana suka berkebun tepi-tepi rumah tu, mai dah tengok apa yang ada kat rumah Kak Poh ni. Okey, ni Kak Poh tanam pokok kacang botol. Ataupun kalau dekat kampung Kak Poh panggil kacang kelisa. Banyak bunga, senang sangat nak tanam. Tu dia. Boksak je ni. Ni rasanya tak sampai pun 2 bulan 3 bulan bak, rasa macam baru je tanam. Tu. Jadi apa batang besi yang mami beli kat Shopee ni. Tu. Dekat sini mami pula kapoh tanam pokok kentang gantung. Ni kentang gantung, benih pun beli kat Shopee. Okey. Kita dah lewat sikit daripada pokok tadi, so nampak dia menjalak pun dah banyak, nampak subur, alhamdulillah. Hasil belum nampak lagi, tapi berbanding kacang ni dah nampak hasil. Dia boleh makan lah ni. Dia boleh rasa nak buat ulam tu kan. Ini tengoklah musim hujan. Musim hujan kan, dah mati habis pokok-pokok. Ni labu ayak ni. Dah lah makan 2 biji. Lepas tu nampak dah nak mati. Nanti dia cabut buang. Nampak tak bunga ros? Cantiknya bunga ros. Hari tu dah pangkas. Lepas tu dia naik banyak sangat bunga. Seronok tengok kan. Dekat belakang bunga ros tu, nah, pokok cabai. Nampak tak pokok cabai tu subuk. Tapi tak nampak lagi nak berbunga. Tak nampak nak berbunga lagi. Kau dah nampak nak berbunga? Mari kita tengok. Dah nampak tu. Nak berbunga dah kan. Alhamdulillah. Batang pun besar, nampaklah subur. Dalam ni tanam pokok sup nampak tu. Tapi macam tak apa nak menjadi sangat. Tapi tak apa. Kita tunggu saja nanti kan dia menjadi. Sini kita tanam pokok 5 purut. Tengok tu pokok sup di bawah tu. Sebab hujan sangat so dia terbantut. Tapi dah nampak dah tu yang tu dah nampak naik sikit. Tu kita sebat-sebatkan yang dengan pokok kailan dan kot lobok tu. Buat je lah duduk situ. Jadi tanam tumpangan. Ini kan pokok ni, mungkin ada sahabat-sahabat yang tak pernah tahu. Spesies pokok terung. Tapi terung ni tak makan buah. Buah dia boleh makan juga. Tapi kita fokus pada daun dia. Daun dia ni boleh buat sayur. Ni buat goreng. Macam tu. Okay. Ada 2 pokok sahaja. Tu dah nak berbuah tu. Nanti boleh dia buat benih. Ni. Ni pokok apa? Capsicum. Ni. Pokok capsicum ni subuk. Lepas tu dah berbunga. Nampak? Capsicum. Tak tahulah capsicum warna apa yang ni. Okay. Dekat celah ni. Kak Poh tanam pokok carrot. Nampak? Subuk pokok carrot. Lepas tu nampak tu cucuk-cucuk pokok mayung. Tu batang tu. Pokok bayang melebar tu. Cucuk-cucuk je. Nanti dia naik tumpang dekat situ. Dalam ni pun ada pokok cili. Dalam tung ni pokok carrot. Subuk ni. Ini kan baru semai, tak tahulah nak hidup ke tidak. Nampak macam nak buruk macam ni. Ini pokok labu siam. Beli order dekat Kemudian Highland ni nak tanam. Tak tahulah hidup ke tak. Ini pokok bayam melebar ataupun tempat Kak Poh ni panggil pokok mayung. Sedap daun dia buat goreng. Sedap sangat daun dia kalau buat goreng. Dekat sini ada pokok bayam. Ni dah banyak kali dah petik ni. Buat masak apa? Macam saya obong kan masuk yang ni. Pokok kailan pun subuk. Lobok, kangkung. Dekat sini yang batang buluh ni, yang naik rambatan tu, pokok beria katak. Ada 3 pokok. Okay, buah tak lebat sangat tapi bunga tak berhenti-berhenti. Nampak tak hasil buah dia cantik. Ni rasanya baru kecil ni. Okay, ada satu lagi dekat bawah ni. Walaupun kecil tapi seronok lah bila hasil tanaman kita kan. Macam tu. Ni pokok cabai atau pokok cili. Ini cili merah. Ni pokok cili besar ni. Dapatlah tentu 3 biji dah nak mati lah. Hujan banyak sangat kan. Okay. Dekat rice bag ni pula tanam pokok mayung juga. Tu pokok, pokok apa tu? Tu pokok kucai. Pokok kucai. Tengah-tengah tu letak satu pokok lobak. Okay, kat sini kan banyak pokok
kailan. Kailan ni macam jarang-jarang nak makan sikit sebab anak-anak tak suka sangat kailan. Dia pun lebih better bayam melebar lagi. Ini pokok gusi ni. Jus zucchini ya, pokok zucchini baru nak tanam. Hari tu dah tanam, dah berbuah, dah mati. Lepas tu tu. Kangkung. Okey. Kat situ ada semayang-semayang lah. Terung pun dalam bunga nak berbuah. Mari kita tengok. Nampak tak terung? Terung dah mula nak berbuah tu. Sebiji situ. Alhamdulillah. Kan? Tu pokok sup. Cili tu pun dah subuk tapi belum berbuah lagi. Ni kacang ni tak sempat pun nak makan dah layu. Kacang renek. Tomato sempat dah ambil dah hari tu 2-3 biji. Ada lagi 3 biji. Tapi tomato nampak macam nak mati dah. Nampak macam nak mati dah. Pokok dengan polybag ni nampak lagi subuk lah. Pokok apa? Kailan. Banyak kailan. Ini pun tomato lagi. Banyak lalat lah sebab kucing. Dari kucing jahat lah kalau duduk berok tu. Mengundang banyak lalat. Geram betul aku. Ini kot timun. Timun ni bolehlah tanam. Tapi jangka hayat dia selalu tak lama. Hari tu dah tanam. Elok-elok berbuah. Mati tiba-tiba. Tanam lagi. Nampak tu. Ini tak banyak sangat buah sebab rambatan tak menjadi. Dia tak merambat. Duduk tidur atas tanah tu. Biarkan dia. Asalkan dia suka, biarkan dia. Biarkan tu kat mana beri. Okay. Bye, jumpa lagi.